Isu kebanjiran peniaga asing di sekitar Kuala Lumpur menjadi antara intipati sidang media Pertubuhan Ikatan Kecil dan Sederhana IKLAS. Dan untuk perkembangan lanjut, kita terus saja bersama wartawan Rahimah Abdullah di lokasi. Terima kasih rakan Sugas di studio. Saya kini berada di Jalan Petaling ataupun Petaling Street yang menjadi tumpuan pelancong yang ingin mendapatkan barangan-barangan menarik di kawasan Petaling Street ataupun Jalan Petaling ini. Dan baru saja tadi selesainya sidang media yang disampaikan oleh Encik Muhammad Rizwan Abdullah yang merupakan Presiden Pertubuhan Ikatan Usahawan Kecil dan Sederhana. Dan beliau turut bersama dengan beberapa NGO lain, iaitu NGO daripada gabungan Ayahanda Selangor Gegas dan juga NGO daripada Ikatan Rakyat Islam Muslim Malaysia. Dan yang menarik perhatian adalah beliau ada menyentuh mengenai isu kebanjiran peniaga-peniaga warga asing haram di Chowkit, di Lebuh Ampang, di Pasar Seni, Pasar Keramat Lama, Masjid India, Petaling Street, di Segambut Dalam, Kota Raya, Pasar Besar Kuala Lumpur dan juga beberapa-berapa tempat menjadi lokasi tumpuan di Kuala Lumpur. Dan menurutnya pada 7 Jun 2012 lagi, IKLAS telah menghantar memorandum mengenai kebanjiran peniaga-peniaga warga asing haram kepada SPRM untuk mengambil tindakan. Dan katanya pada 15 Mac 2012, IKLAS juga telah menghantar notis bantahan kepada Datuk Bandar DBKL untuk perkara tersebut, iaitu tindakan ke atas peniaga-peniaga asing berkenaan. Dan oleh kerana IKLAS katanya tidak mendapat maklum balas dan juga penyelesaian daripada DBKL pada 15 April 2012, pihak IKLAS telah membuat laporan polis terhadap Datuk Bandar DBKL untuk tindakan SPRM. Dan IKLAS juga katanya telah membuat kaji selidik dan mendapati senggelitik pegawai-pegawai DBKL, polis dan imigresen terlibat dalam perkara berkenaan. Itu dakwaan daripada IKLAS. Dan katanya tujuan IKLAS mengambil berat mengenai isu kebanjiran warga asing ataupun peniaga-peniaga warga asing yang dikatakan mengancam keselamatan dan juga menyekat pendapatan peniaga-peniaga tempatan itu sendiri. Dan disertakan dengan notis bantahan, laporan polis dan memorandum IKLAS berkenaan. IKLAS menuntut daripada kerajaan untuk menubuhkan satu jawatan kuasa khas yang dianggotai oleh sebilangan daripada badan bukan kerajaan NGO bagi menyiasat isu kebanjiran warga asing di negara ini. Itu saja laporan saya dari Petaling Street ataupun Jalan Petaling Kuala Lumpur. Kembali kepada rakan Sugas di studio, silakan.